macam mana tahu ni? Dah tutup dah aib ni. Macam mana boleh tahu? Oh my god, dah terbuka aib. Cuminlah aib. Kanda mana ini? Kanda dah tak nak cakap. Tak nak. Arifah ada konten tak hari ni? Tak tahulah, saya bukan editor dia. Tapi kalau orang tahu, ada kot. Bila nak kurus? Bila dah bila nak berubah? Oh my god. Esok tak mandi lagi wek. Yeah. Ni kenapa ni? Ni buat apa? Tak faham. Kak Sadu. Hai Raisha. Kanda mana ni? Tidur. Dah tidur. Umi Walid mana? Tak tahu dia orang pergi mana. Dia orang pergi dating kot. Om lupa mengaji. Ada konten tak Umi? Tak ada. Rindu kami. Oh rindu. Oh my god. Nanti saya sampaikan dekat orang, okey. Kenapa sangat ni tahu kira. Mimi tak kerja ke hari ni? Kerja. Dah pukul berapa dah? Kerja apa? Kerja cari salah orang ke?